Umpama sudah jatuh ditimpa tangga, demikian nasib tiga beradik orang kurang upaya OKU yatim piatu yang cedera dalam kebakaran memusnahkan kediaman mereka di Kampung Keriang Pulau malam Khamis 28 November. Kejadian jam 11 malam itu berlaku ketika seorang daripada mangsa terbabit dikatakan memasak mi segera sebelum api menyambar hingga mencetuskan kebakaran memusnahkan rumah mereka. Ketua Cawangan Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Kedah Penguasa Bomba Zamani Ismail berkata panggilan kecemasan diterima jam 11.13 malam sebelum sepasukan anggota Balai Bomba dan Penyelamat Jalan Raja tiba di lokasi 7 minit kemudian. Hey, hey.